Ya, senarai Ibanez, Ibanez Jepen, sound-sound mahal semua. Sound-sound mahal. Ini kita my customer daripada Serian. Ya, dah full setup. Dah full setup Ibanez, Ibanez Games. Dah full setup. Oh. Untuk kita my brother Ahmad, kita Ibanez Japan. Japan memang padu lah. Itu pun padu. Dia pun Floyd Rose macam original. Bukan memang original pun. Bukan macam original, memang original. Floyd Rose. Itu Japan. Itu punya Japan juga tapi punya custom. Itu Gibson sound mahal, susuk dah masuk. Saya mau langsung. Memang dah sound macam punya sound US lah. Memang sound US, sound Gibson. Tu masuk ke port Gibson dalam. Okay. Port Gibson, Togal Gibson. Port Gibson, Togal Gibson. Memang dah sebiji ori US lah. Sound Musi Berjaya boleh ni. Boleh test, boleh datang test. Okay. Ini berada kita pada Ahmad. My customer, first customer yang banyak menghantar untuk kita susuknya. Son-son mahal. Okay. Ori Japan. This not copy ori ya. This one original Japan. Saya hari ini pergi rumah brother Ahmad untuk review sound demo. Demo sound untuk Ibanez. Customer saya daripada Serian lah. Okay. Tumpang rumah dia untuk test sound. Okay. Bye.